Datuk Doktor Yang Dipertua, saya juga ingin turut berbahas terhadap rang undang-undang untuk memindah Akta Binatang 1953. Cuma soalan saya yang pertamanya ialah berkaitan dengan tajuk rang undang-undang itu. Kalau sepatutnya sempat dipindah itu bukan sekadar nama rang undang-undang binatang, tapi rang undang-undang pengurusan hal ehwal binatang atau sebagainya lah, supaya dia nampak lebih cantik di sudut nama rang undang-undang itu. Tuan Yang Pertua, saya ingin menyentuh isu berkaitan dengan satu penubuhan makmal ujian di Rembia Alor Gajah Melaka, makmal di bawah syarikat Vivo Biotech Malaysia Sdn Bhd dengan kerjasama Vivo Biotech yang berpengkalan di India. Makmal ini adalah makmal untuk uji kaji kepada binatang untuk tujuan perubatan, dan dia telah mendapat bantahan yang cukup menyeluruh daripada kumpulan-kumpulan pejuang hak-hak binatang dan juga beberapa pertubuhan-pertubuhan bukan kerajaan, termasuk Persatuan Menghalang Kezaliman Terhadap Haiwan SPCA, dan juga daripada negara-negara luar, European Coalition to End Animal Experiment ECEAE dan juga Sahabat Alam Malaysia, dan juga beberapa pertubuhan tentang syarikat yang berpengkalan di India, yang dipahamkan syarikat ini akan menggunakan anjing yang diimport daripada Belanda dan juga tikus putih dengan menggunakan dadah untuk uji kaji untuk kesihatan. Bantahan daripada persatuan-persatuan ini nampaknya tidak diendahkan oleh pihak kerajaan persekutuan dan juga oleh kerajaan negeri di bawah pimpinan Datuk Ali Rustam, Barisan Nasional. Yang menjadi persoalan daripada kumpulan-kumpulan pejuang hak asasi kezaliman terhadap haiwan ini ialah kerana Malaysia tidak mempunyai rang undang-undang. Bukanlah mereka menghalang proses untuk menjadikan binatang itu sebagai bahan uji kaji, tetapi oleh kerana Malaysia tidak mempunyai undang-undang terhadap akta yang boleh melangkaui tindakan-tindakan kezaliman terhadap haiwan, itulah yang menjadi kebimbangan mereka. Saya tidak pasti sama ada dengan pindaan akta ini boleh merangkumi, bermakna makmal ini boleh diberikan garis panduan bagaimana untuk memastikan tidak ada penderaan dan juga kezaliman terhadap haiwan. Kerana sekiranya rang undang-undang ni tidak ada, jadi pihak makmal boleh dengan sewenang-wenangnya melakukan penderaan dan kezaliman terhadap binatang. Saya dapati dalam internet, kalau tuan-tuan boleh search dalam internet sekarang di bawah Vivo Biotech Melaka ataupun makmal ujian, ternyata bahawa memang terdapat banyak bantahan terhadap rang undang-undang untuk penyelidikan perubatan terhadap haiwan. Saya dipaham juga bahawa ada satu syarikat daripada negara Perancis juga mempunyai cadangan untuk membuat sebuah makmal di negeri Johor, tetapi oleh kerana bantahan yang begitu kuat daripada NGO dan juga orang ramai, jadi akhirnya kerajaan negeri Johor membatalkan pelaburan daripada syarikat negara Perancis. Jadi bolehkah Dewan Yang Mulia pada hari ini di bawah kementerian menyatakan tentang prosedur-prosedur dan juga apakah yang termaktub di dalam proses untuk menjadikan makmal uji kaji di Rembia Alor Gajah Melaka ini sebagai satu perkara yang tidak bertentangan dengan akta yang kita bentangkan pada hari ini. Kerana kita dapati bahawa penyiksaan terhadap kezaliman binatang ini merangkumi banyak, dan kalau kita teliti satu demi satu, ternyata kita tidak boleh membuat seperti memukul, menendang secara kejam, memberi layanan yang buruk terhadap binatang, dipandu berlebihan. Bermakna kalau kita bawa kereta dengan ada anjing ataupun ada binatang dalam kereta kita, tapi kita pandu dengan kelajuan melebihi had, dia AES tu bukan setakat kena pada pemandu, juga pada binatang putatan. Dimuat berlebihan,
dibuat berlebihan, menakut-nakutkan, tidak beri cukup makan, minum dan dikurung, melagakan. Jadi masyarakat kita terutamanya di Sabah Sarawak masih lagi ada budaya melaga-lagakan binatang ni. Ya Umat, sebenarnya secara undang-undang ya Umat telah di apa cakap Melayu di ban pada tahun 70-an ya Umat. Tetapi sekena perkara ini dianggap sebagai budaya, mereka adalah secara sulit tidak ketahui oleh pihak-pihak tertentu masih mengadakan sabungan ayam. Secara undang-undangnya telah di tidak boleh dilaksanakan lagi di Sarawak. Saya setuju dengan pandangan Datuk Doktor Yang di-Pertua, kerana tetapi kita sampai bila kita nak apa menjadikan ini sebagai satu budaya yang baik, sedangkan perkara itu telah dilarang di dalam undang-undang, dan juga dia sebenarnya tidak baik. Budaya-budaya yang negatif ni sepatutnya kita mansuhkan, dan kita dan juga termasuk mencederakan ataupun menggunakan haiwan yang cedera dan sakit untuk membuat kerja-kerja. Cuma saya minta penjelasan yang berhormat menteri, setakat ini berapakah jumlah yang telah didakwa di bawah akta ini? Kerana kalau kita dapati, kalau dulu compound hanyalah RM200 ataupun 6 bulan penjara, tapi sekarang naik sampai RM50,000. Jadi kalau dahulunya RM200 pun tidak ada pendakwaan dan tidak ada seorang pun dalam negara kita ketika akta lama sebelum dibuat pindaan kini didakwa kerana mendera ataupun melakukan kezaliman terhadap binatang, apatah lagi sekiranya RM50,000. Dan begitu juga tentang proses-proses kesedaran dan juga proses pendidikan kepada masyarakat, adakah pihak kementerian buat melalui media? Dan saya dapati kini tidak ada. Kalau dahulu kita ada juga dengar dalam rancangan di RTM dan sebagainya tentang kesedaran terhadap isu penderaan terhadap binatang, tapi saya tidak nampak kini kerana media kini banyak tertumpu kepada isu-isu berkaitan dengan politik, jadi dia tidak ada penderaan terhadap binatang. Dan juga bolehkah Dewan ini dimaklumkan tentang bilangan kes kezaliman yang dilaporkan walaupun tidak didakwa tetapi dilaporkan kepada pihak pihak berkuasa, dan apakah saluran-saluran yang boleh dijadikan sebagai satu mekanisme untuk rakyat menyalurkan maklumat ini seperti menggunakan teknologi moden, mengambil gambar dengan menggunakan handphone lalu dihantar melalui email, dan itu lebih efektif berbanding dengan kita terpaksa keluar rumah dan pergi ke jabatan veterina untuk membuat laporan. Jadi adakah penggunaan teknologi ini dijadikan sebagai satu mekanisme untuk menyalurkan maklumat berkaitan dengan kezaliman terhadap haiwan? Dan yang terakhir Datuk Yang Pertua ialah berkaitan dengan isu kucing yang dijadikan makanan. Saya membaca maklumat daripada Ketua Pengarah Pengarah Penguatkuasa Jabatan Perkhidmatan Haiwan Datuk Muhammad Ridwan Malik mengatakan bahawa tidak salah kucing ini dijadikan makanan. Kalau yang boleh makanlah sate kucing dan sebagainya. Tapi yang salahnya ialah bagaimana mematikan kucing tersebut. Itu kenyataan dia. Jadi saya mohon penjelasan daripada pihak kementerian ini di bawah jabatan, jabatan yang berada direct di bawah Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani. Adakah kenyataan seorang pengarah penguatkuasa Jabatan Perkhidmatan Haiwan ini merupakan kenyataan resmi daripada pihak veterina, dan ataupun ini sebagai satu kenyataan peribadi beliau? Mohon penjelasan. Terima kasih.